Assalamualaikum. Okay, so video hari ni aku akan cuba terangkan kat korang cara-cara untuk streamkan game PS4 korang ke Facebook boleh, YouTube boleh, Twitch boleh, Mixer pun boleh. Terpulang lah pada korang nak stream kat mana pun. InsyaAllah di penghujung video ni korang dah boleh start streaming game korang. Okay, aku sebenarnya stream dekat Facebook and aku main macam-macam platform daripada PS4, PC, Switch, semua yang aku ada aku main. So bila kadang-kadang ni bila aku main PS4 tu, ramai yang masuk stream aku and diorang tanya macam mana aku boleh stream PS4 aku ke Facebook tu. So ada dua cara. Yang pertama, kita stream menggunakan software OBS. Cara yang kedua pula, kita stream direct daripada PS4 tu sendiri. Untuk kita nak stream game PS4 kita melalui OBS, kita perlukan satu device yang nama dia capture card. Dialah yang akan transfer image daripada PS kita ke PC kita dalam OBS. Antara capture card yang aku boleh recommend sama ada Elgato HD 60S ataupun brand Evermedia. Dua brand capture card ni memang dah terkenal dan memang banyak digunakan oleh streamer-streamer lain. So memang trusted. Tapi harga dia mahal sikit yang Elgato dengan Evermedia ni. Korang nak yang murah ada kat Shopee. Ada banyak. Yang tak ada brand pun ada. Murah-murah. Aku tak berani nak recommend yang unbranded ni sebab aku tak tahu kualiti dia macam mana. Sebab aku sendiri tak pernah test. Tapi ada certain capture card yang cuma capture video saja, tak ada audio. Jadi kalau korang guna capture card yang video saja tanpa audio, nanti bila korang stream ada gambar tapi tak ada bunyi. Tak dengar bunyi game. So pastikan bila korang beli capture card tu, pastikan yang boleh capture dua-dua jenis, video dan juga audio. Kalau kita dah ada capture card kita, sekarang aku akan tunjukkan cara untuk pasang dia. Kebanyakan capture card dia lebih kurang sama je cara pasang dia. Tapi kalau korang punya berbeza daripada aku punya yang Elgato ni, korang boleh tengok dia punya manual. Tapi biasanya lebih kurang je. Ok, jadi aku akan letakkan satu diagram dekat screen supaya korang boleh tengok. Kita just ambil kabel HDMI kita, cocokkan ke PS4. Kabel yang sama kita cocokkan ke capture card kita di bahagian HDMI in. Ambil satu lagi kabel HDMI, cocok ke HDMI out capture card kita. Kabel yang sama tu kita cocokkan ke monitor ataupun TV kita. Lepas tu cocokkan USB-C tu ke capture card dan hujung USB tu kita cocokkan ke PC atau laptop kita. Lepas korang dah siap setup ni, kita dah boleh cuba. Aku akan tunjukkan korang pula cara nak masukkan dia dalam OBS. Jadi kat mana kita nak download OBS ni? Senang je, aku akan tunjuk sekarang. Buka Google, type OBS. Yang pertama kita akan nampak obsproject.com. Itulah dia. Nanti aku akan linkkan sekali website ni dekat dalam video description supaya senang korang nak buka. Ada 3 operating system kat sini, Windows, Mac dengan Linux yang OBS support. After korang dah download dan install, nanti korang buka OBS, cari logo ni, just klik OBS dan buka. Ok, aku tengah running OBS sekarang. Aku buka je OBS aku. Ok, OBS aku macam ni. Korang punya tak macam ni lah, sebab ni aku dah ada scene aku yang aku dah letak. Ok, aku tutup jap ni supaya tak pening. Ok, so aku akan besarkan bawah ni. First kali apa yang kita nampak adalah kat bawah ni sebenarnya. Tepi ni jangan risau lagi lah. Ini nanti video lain. Yang tepi belah kiri ni dengan belah kanan ni nanti video lain aku akan buat. First kali yang kita nak tengok adalah scenes. Nanti OBS korang bila baru memang kosong, tak ada apa-apa. Kat sini scenes kosong, sources pun kosong. Apa kita nak buat adalah kita kena create scene. Add scene, klik tanda tambah ni. Klik tanda tambah ni, add scene. Add scene, letaklah nama scene apa korang nak. Macam aku ada starting soon, in-game, chatting, be right back. Itu antara scene-scene yang aku pakai dalam stream aku. Ok, next lepas kita dah create scene, kita kena letakkan sources dia. Sources ni apa yang kita nak letak dalam kita punya stream, dalam screen kita. Nak nampak kamera ke, nak nampak game ke, nak letak gambar ke, logo ke, terpulang lah pada kita. Ok, so dekat sources sama juga. Kita klik tambah. Kita nak cari adalah video capture device. Video capture device. Sini ada banyak. Kita boleh letak audio, gambar, video, ikut suka kita. Tapi kita nak video capture device ni. Klik video capture device. Namakan capture device korang. Macam aku punya capture card Elgato ni aku namakan sebagai gameplay. Korang namakan apa saja yang korang nak. Klik OK. And then kat sini device. Kita boleh pilih device apa yang kita nak tunjuk tu. Kalau korang pakai Elgato, dia akan keluar nama Elgato kat sini. Ataupun apa-apa brand yang korang pakai, dia akan keluar kat situ. OK, after korang dah pilih, pergi dekat sini, resolution FPS type. Kita nak default, kita nak gambar yang cantik, so kita pergi custom. Buat custom, pilih resolution yang paling tinggi, yang setinggi yang mungkin yang dibagi. Biasanya Full HD lah, 1920x1080 ni. So just klik yang ni, paling tinggi yang ada. FPS ni adalah frame per second. Frame per second ni dia bergantung pada jenis PS yang kita ada sebenarnya. Satunya sebab
PS4 Slim dengan PS4 Fat atau original, dia maksimum sampai 30 FPS je. Tapi PS4 Pro dia boleh sampai 60 FPS. Aku stream dekat Facebook 60 FPS dan aku juga guna PS4 Pro. So aku nak samakan bagi stream tu smooth. So aku letak 60 FPS. Kalau korang punya 30, boleh letak 30 je, terpulang. Ni yang mana yang kena dengan device korang. And then after dah siap ni, yang bawah ni semua tak payah kacau. Aku tak kacau pun. Just click OK. After korang click OK, sebenarnya sepatutnya dia akan keluar kat sini. Dia akan keluar korang punya gameplay kat sini. Sekarang aku punya PS dah connected dekat OBS. So aku akan tunjuk dia macam mana rupa dia bila kau connectkan ke OBS. So macam aku cakap tadi, aku punya adalah gameplay ni. Okay, sekarang aku dah display capture. So kalau aku klik tanda mata ni, dia akan buka lah gameplay kita punya screen tu. So korang boleh nampak. Sekejap. Nampak? Sekarang dah keluar dah PS. Ni controller aku. So aku boleh tekan. Kalau aku ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan, memang dia one to one. Kayaknya dia tak ada delay, tak ada latency. Itu kalau pakai ni lah Elgato HD 60S. Tapi kalau certain capture card yang lain mungkin ada delay. Sebab kalau Elgato yang lama-lama, HD 60 yang lama sebelum 60S tu, yang 30 frame per second punya ya, yang tu memang ada delay. Dia ada full second delay. Ada 1 second memang delay. Ada satu setting yang aku lupa nak bagi tahu korang. Okay, kalau korang punya screen PS4 tak keluar dekat OBS, cara dia macam ni. Korang kena buka PS4, pergi dekat settings and then cari system. Sampai kat system, cari enable HDCP. Enable HDCP ni pastikan korang turn off. Jangan bagi ada tick. Korang uncheck box tu yang sebelah enable HDCP tu, uncheck. Pastikan kau dah turn off enable HDCP tu. Next adalah korang kena tutup balik OBS. Close OBS. After korang dah close OBS, baru korang buka balik. Lepas korang dah buka balik OBS tu, ada tu, nampak dah screen kau kat situ. Okay, sambung balik. Let's go. Cara kita nak stream kan, tadi dah cerita pasal nak daripada PS4 ke OBS. Sekarang dah ada keluar ke OBS, macam mana kita nak stream pula ke Facebook, YouTube, Twitch dan sebagainya. Okay, cara dia dekat sini. Kita kena pergi settings. Dekat stream, dekat service ni kita pilih kita nak stream ke mana. Ada Facebook, nampak tu, ada Twitch, ada YouTube, Mixer, Facebook, Restream, macam-macam ada. So pilihlah korang nak stream ke mana. So just pilih kat situ. Server ni kalau aku biarkan default, sebab dia akan memang pilih server yang terdekat dengan korang. Kalau dalam Malaysia dia akan pilih server yang terdekat dengan Malaysia lah, supaya paling sikit lag lah, paling sikit latency. Okay, stream key ni dalam account yang korang nak stream tu. Contohnya, kalau korang stream kat Facebook macam aku, just pergi kat page korang. Macam aku ni, inilah Joker Gaming. Korang boleh follow lah. Aku stream hampir hari-hari. Boleh tengok aku main game walaupun tak power. Okay, lepas tu kita kena pergi kat mana? Pergi kat Creator Studio. Pergi kat Creator Studio, klik Go Live. Kita nak tengok adalah ni, Use Stream Key. Okay, nampak? Okay, kita nak stream guna OBS, kita lah kena guna use stream key. Bukan use camera, bukan use pad encoder. Kita kena klik use stream key. Biasanya memang dah ni. Asal-asalnya dia tak akan tanda ni use a persistent stream key ni. Kalau kita tak tanda ni, setiap kali kita stream, dia akan bagi stream key yang berbeza. Okay, kalau kita tick, maknanya setiap stream dia akan pakai stream key yang sama. Dia tak akan berubah. Aku pilih yang ni sebab senang. Kalau tak, setiap kali aku nak kena masuk Facebook, aku kena copy, paste balik dalam OBS, leceh. So korang just klik ni, bagi dia tick supaya dia persistent. Setiap kali stream pun memang yang sama. And then ambil stream key kat sini. Just klik copy. Lepas korang copy, pergi balik ke OBS, dekat setting tadi, stream, paste dekat stream key ni, settle. Itu je. And then klik OK. Bila korang dah OK, nak start stream, test stream, just klik sini, start streaming. Bila korang klik start streaming, go live with Facebook streamer dashboard setting. Maknanya ni setting ni dia akan ikut je apa yang korang dah setting kat Facebook tadi. Kalau Facebook lah, dia akan ikut setting yang korang dah setting kat sini. Korang klik go live, lepas tu nanti dekat Facebook, dia tadi kelabu kan, dia jadi biru. Kalau korang klik go live ni, settle. Terus korang punya stream adalah live dan semua orang boleh tengok kau. Siapa yang follow kau, siapa yang masuk stream tu boleh tengok. Macam tu je. Simple je guna OBS ni. Sekarang ni kita tengok pula cara untuk stream direct daripada PS4. Korang tak perlukan capture card, tak perlukan PC atau laptop.
Cukup sekadar ada PS4 dengan monitor korang dah beres dah. Dah boleh buat, dah boleh stream direct, simple je. Okay, jom tengok. Okay, untuk stream direct daripada PS4, kita just kena buka PS4 kita and then tekan share button dekat controller. Pergi dekat sharing and broadcast settings and then pergi kat bawah sekali link with other services. And sekarang kita pilih kita nak stream ke mana, Twitch ke atau YouTube. Twitter ni bukan tak boleh stream ke Twitter, Twitch atau YouTube. So kita try YouTube pula. Just klik YouTube. Okay, dia akan keluar macam ni. Tekan sign in and then kita masukkan kita punya account YouTube. Okay, so just masukkan kita punya ni kat sini. So bila kat sini sampai kat page ni, korang kena allow semua. Just klik allow. Okay, your account is now linked to YouTube. Okay, baik. Just klik okay. Boleh back. Sekarang kalau kita nak stream game, kita kena buka dulu game tu. Apa-apa game yang korang nak, dia kena dalam application. Buka aja apa-apa game. Contoh macam ni aku buka Apex Legends. Okay, so bila korang dah masuk dalam game korang, just tekan lagi button share tu. EA error. Ni memang biasa lah Apex ni. Okay, tak apa. Just pergi tekan balik button share and then klik broadcast gameplay. Okay, after kita klik broadcast gameplay, klik OK. And then kita pilih kita nak stream ke mana, Twitch atau YouTube. So tadi kita dah buat YouTube, kita akan pilih YouTube lah. Just klik YouTube. Okay, bila dah siap tu, dia akan datang kat sini. Dia akan bagi kita punya setup page. So kalau korang ada PS4 kamera, boleh tick yang tu, yang PS4 kamera tu, so boleh nampak sekali korang punya muka. Mikrofon, include mikrofon audio. Ini mestilah korang nak ni tau. Ini kena ada sebenarnya. So kalau korang main game tu, biarlah ada headset yang ada mikrofon. Okay, tick tu juga. Display messages to spectators. Ni pun boleh. Okay, title ni terpulang lah. Ini sama macam Facebook tadi. Korang just letak je tajuk korang. Ini huraian kepada stream tu. Quality ni korang pilih. Quality ni bergantung juga pada internet speed korang. Sebab kalau korang pilih quality yang tinggi sangat dekat YouTube ni, dekat direct daripada PS4 ni, dia tak cukup kuat sebenarnya. So aku cadang mungkin 720p je ke cukup kot. And then text korang apa semua dah settle, klik je start broadcasting and then settle. Stream korang pun akan keluar kat YouTube secara direct daripada PS4. Simple as that. Itu dia dua cara utama untuk korang nak stream daripada PS4 ke Facebook, YouTube, Twitch, Mixer dan sebagainya. Satunya adalah daripada OBS, yang kedua adalah direct daripada PS4 tu sendiri. Tapi sabar jap, tak habis lagi. Aku dah bagi dua cara. Aku nak bagi korang satu lagi cara extra. Ada satu lagi cara. Cara ni akan menggabungkan dua-dua cara yang sebelum tu. Maknanya dia gabungkan stream direct dan juga guna OBS. Nak tahu macam mana? Sini aku tunjuk. Jom. Okay, cara ni memang simple gila sebenarnya. Gabungkan dua-dua sekali cara yang aku tunjuk tadi. Direct daripada PS4 dan juga gunakan OBS. Okay, so cara dia macam ni. Korang stream direct daripada PS4, korang ke YouTube atau Twitch terpulang pada korang, and then korang buka video. Contoh aku buka video aku sendiri. Sekejap. Korang buka stream. Bukan video. Korang buka stream korang. Korang buka yang stream korang yang korang dah stream direct daripada PS4 ke YouTube tu. Korang buat full screen. And then korang masukkan dalam OBS. Sama lah pak. Cuma harap aku ada ni je. Kalau aku tutup aku punya kamera ni, dah macam aku tengah stream lah sekarang ni. Korang just simple gila. Ini trik paling simple lah. Korang just gunakan display capture daripada OBS untuk screen record korang punya YouTube. Untuk pergi ke Facebook boleh, nak pergi ke Twitch boleh, Mixer boleh, nak pergi YouTube account lain pun boleh. Terpulang pada korang. Just simple gila tapi memang nice. Sebab bila masuk OBS korang boleh customize korang punya stream. Korang nak buat cantik, ada overlay. Contoh lah, okay, aku buka overlay aku Contoh overlay aku, bila orang send stars, dia akan keluar. Contoh
Kalau orang senstar aku letak macam ni. Aku boleh customize. Orang dia keluar Charmander bagi tahu yang orang tu telah senstar kat kita. Bila orang share stream kita, dia akan keluar. Baru cantik. Kita boleh customize guna OBS ni. Bila orang follow, ini kita boleh set. Nanti yang pasal video untuk nak set alert siapa semua ni, itu aku akan ajar dalam next video. Sebab video ni pun aku rasa dah agak panjang dah. Aku cuba ringkaskan tapi agak panjang agak. So itulah tips yang aku boleh bagi. Kalau korang nak gabungkan dua-dua cara stream PS4 ni, direct daripada PS4 dan juga guna OBS untuk dapatkan result yang cantik tanpa capture card. So kalau korang suka video ni, korang boleh like. Kalau korang tak suka, korang dislike. Boleh tolong share kepada kawan-kawan korang yang baru nak start stream, atau korang pun baru juga nak start stream. Harap-harap video ni berguna untuk korang. Okay, jangan lupa juga untuk subscribe dekat channel YouTube aku ni. InsyaAllah aku akan buat lagi video dalam masa yang akan datang. Video yang lebih mendalam, menceritakan pasal OBS, cara-cara streaming, untuk audio kita, untuk buat kamera yang cantik, background, lighting. InsyaAllah dalam video-video yang akan datang lagi nanti aku akan buat. So make sure korang subscribe. And kalau korang nak borak, boleh masuk ke stream aku dekat Facebook, facebook.com/jollyjokergaming. Korang boleh borak-borak dengan aku dalam stream. Tanyalah apa soalan korang nak tanya aku, yang mana aku boleh jawab, aku cuba jawab. Aku share je dengan korang, tak ada masalah. Okay guys, so thank you for watching. Kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum. Pecah seorang, down seorang. Oi, dia